Korang yang ada plan nak tukar gearbox halfcut, tak kisahlah kereta jenis apa pun, korang kena tahu dan ambil tahu lah perbezaan dia tukar halfcut dengan overhaul. Dia ada kebaikan dan keburukan dia lah. Untuk halfcut, kebaikan dia of course lah lagi murah nak compare dengan overhaul. Tapi keburukan dia pula, kau sendiri pun tak tahu gearbox ni dah jalan berapa ratus ribu kilometer. Condition dalaman dia memang korang tak tahu lah. Sebab dekat bengkel, kalau kita orang ambil dekat kedai potong punya gearbox, kita orang tak boleh buka bahagian dalam dia tu. Sebab untuk gearbox ni dia orang bagi warranty. Keburukan dia lagi, warranty dia paling lama pun dia orang akan bagi 1 bulan. Nak compare dengan overhaul, cost dia memang lagi tinggi lah. Tapi dari segi part dalaman mekanikal dia, kalau korang buat full overhaul, kita orang akan tukar semua part dalaman termasuk clutch, overhaul kit, dia punya solenoid pun akan tukar baru sekali. Cuma TCM je pakai balik dengan casing. So kebaikan dia, of course korang dah tahu 100% barang tu dalam tu baru dan original. Lagi satu, dia punya warranty. Warranty dia kebiasaannya kita bagi 6 bulan warranty lah. Kecuali kalau masuk air. Masuk air yang tu warranty tak cover lah. Sama ada banjir ataupun gearbox cooler pecah. Kalau korang overhaul, jangka hayat dia akan lagi panjang lah nak compare dengan yang halfcut punya. Sebab barang baru korang boleh pergi lebih 200,000 kilometer kalau korang jaga dia punya servis lah, gearbox punya servis. Lagi lama lah korang boleh pakai gearbox tu. So sekarang ni view tak cukup lagi ni, sebab bos aku minta 1 juta view. So kerja korang teruskan share video ni, pergi dekat profile kita orang dan share, like dan komen on tak on. Komen banyak-banyak, kasih jadilah 1 juta view ni. Gearbox Honda aku akan tunjuk kat korang.